Hello semua, kembali lagi dalam satu episod Test of Berseria. Seperti yang aku kata dalam episod lepas, aku nak try untuk pergi di salah satu administrative zone. Okay, aku rasa memang semua ni kelas 4. Aku tak tahu apa benda yang menarik kat tempat-tempat ni. So kita pergi kat yang kita pergi yang paling atas sekali lah, Aberrant Quarter. Aku harap dia punya level standing dengan aku punya level. Aku risau kat ni sebenarnya. Dia takut dia turn over power. Okay. Aku tak tahu tempat ni tempat apa. Tapi kita check je sekeliling. Okay. Boleh interact? Tak ada. Tak boleh nak interact. Aku just pusing dulu. Dia ada cat's chest. Apa benda ni? Okay, murah punya cat's chest. Tak ada like tak ada herb ke apa setakat ni. Okay. Jom kita naik masuk atas ni. Oh. Togio no butai. Goma no sugata wa miyataranai wa ne. Togijou no mannaka nani ka wakideteru yo. Ano naka kara ikutsu mono sakki o kanjiru. Koko de yaburete shinda renchuu no onnen ga bakemono domo o yobi yoseteru nja. Urameshiya tono. そう言われると、急に不気味な場所に思えてきますね。怨念の仲間入りしないように、気合い入れていこうぜ。 OK。 So, apa yang kita buat? Apa yang kita kena buat? OK, aku rasa memang kita kena terus pergi sini kot. Check. Here you can battle waves of specific types of demon. Select summon demons to call demons to the arena and commence battle. After a certain amount of demons have been defeated, more will appear. The battle is over when all demons have been completely wiped out. If you are defeated in battle, you will return to your original pre-battle status. Maksudnya, make sure to prepare yourself thoroughly before stepping up. Maksud dia pre-battle status. First time you clear the challenge, you will receive a reward. So give it all. Okay. Ini yang tadi lah kan. Okay, kita akan try. Just try. Okay, aku masih boleh pakai item. So I'm fine. Good. Okay, summon yang baru. Ini takut dengan bumi. Oh my god, lamanya ini. Okay. So far so good. Aku just buat je dulu. Okay. Alright. Oh, ini apa eh? Bumi. Okay, good. Angin. Banyak ya berapa wave ni.
Oh, ada berapa wave aku tak tahu. Ni wave yang keberapa pun aku tak tahu. Tak, aku tak kira. Okay, good. Okay. Aduh. Okay, barang-barang yang biasa. Ultima defeated. Oh, ah, dapat benda macam ni lah. Pressing attack while guarding. Oh, thanks. Onnen no nakama iri wa sezu ni sunda wa ne. Yahari 噂通りの危険区域だな。いやはや、勢量が放置している理由もわかるわい。油断は禁物だが、ゴーマとの戦い方や技を磨くには絶好の狩り場だな。同じような種類の敵が集まっているようでしたし、戦術的な面の訓練もできますね。うん。またここみたいな島に行くときは、敵の種類を考えて準備した方が良さそうだね。 Ya, gitu je. So, sini settle. Aku anggap settle. Aku rasa dia one time je tu sebab ya, benda yang yang macam trinket tu dia macam first, kalau first time dapat, kita akan dapat lah. Kalau second time kita dapat, dia akan buang. Macam tu je. Okay. So, kita pergi ke tempat ni dah ada gambar kan. Okay, good. So kita pergi ke Beast Quarter pula. So mungkin mungkin kita akan lepak dekat zone ini je. Buat masa ni. Okay, Beast Quarter. Kita check it out dulu. Sekeliling ni. Boleh interact? Tak boleh. Tak ada chest ke apa? Ah, cat's chest. Tak ada. Okay, tak ada. Sini. Okay, ada sini. Angel wings. Alright. So, kita dah tahu satu tempat ni. Alright, kita pergi sini pula. Check it out. Summon. Macam mana aku nak... Mana aku... Aku dah tekan aku punya Mystic Art tapi dia tak nak perform. Okay. Aku tak nak dia bazirkan aku punya ni. Bazirkan aku punya... Oh. Okay. Okay, good. Come on. Oh, lamanya ni. Oh, Darkness Fang dia baru learn. Sebab tu lah. Mana lagi? Okay, good. So far, so good. Come on. Come on. Mana lagi?
Okay, good. Jangan berikan blast aku. Okay, good. Aduh. Aku just nak kumpul aku punya blast scout aku. Ah, habis dah. Tak ada yang baru setakat ni. Alahai. Benda yang tak best. So, semua dah? Okay. Semua dah. Kita pergi sini pula. Tak ada apa-apa eh. Sini. Okay. Ada lagi dua tempat yang kita tak pergi. Crustacean. Cara sebut dia. Crustacean. Whatever. Aku rasa dia ikut pada kita punya. Pada jenis kan sebenarnya. Tadi beast. Okay. Sampai. Lepas ni apa pula? Dragon? Armor? Aku agak macam tu. So kita round dulu satu ni. Untuk cari cat chest kalau ada. Okay, ada kat situ. Nyaw! Tak ada barang. Sebab kita dah kumpul banyak gila tau. Dia punya spirit dia. So, aku tak kisah. Aku boleh je kumpul balik nanti. Alright. Summon. Oh, lambatnya. Dark Fang ni memang lama kita nak buat. Ah. Mana? Aduh. Aduh, dia interrupt aku punya ni. Silaka. Okay. Mana lagi? Ni bintang apa? Aku tak pernah jumpa pun sebelum ni. Yang macam ular gonggok ni kan. Dia macam ular gonggok yang jenis apa nama ular gonggok tu aku tak tahu. Namanya. Okay. Ini yang ketam ni. Slow. Okay, good. Lari. Okay, good. Sikit lagi. Okay. Tak ada yang baru.
allows the use of break sword in counter attacks on normal difficulty. Yeah. Thank you. So tadi Aizen. Tak ada yang baru. Okay. Yup. Colorful ni semua darling. Okay. Good. Last one. Bukan tak last one lah. Tapi satu lagi. Satu lagi yang kita tak pergi. Yang kita dah unlock tapi tak pergi lagi. Wing quarter. Let's go. Tempat yang sejuk. Ya. Yeah. Okay, kita cari kat chest kalau ada. Ada satu. Hey. Bagi ru. Okay, ada apa-apa lagi? Ini ke? Tak ada. Alright, let's go. Kita naik terus. Ya, yeah, setiap tempat dia ada kan kalau wing. Macam ni, burung. Kira burung lah kan selalu wing kan. So, dia ada tanda-tanda dekat situ. Summon. Oh, dulu. Aku just nak kumpul aku je. Alah, hai. Alright. Oh, Harpy. Okay. Tak kisah. Lawan dengan siapa pun. Dark Fang. Dark Fang. Takut dengan ni. Another happy. Protect aku. Okay, good. Thank you. Aduh. Terkena aku pula. Terus jadi bingung. Come on. Lama betul tak fang punya ni. Tak fang punya charge. Aku rasa aku kena keep on pakai lah tak fang ni. Okay, good. Aduh. Babi betul happy kan nama dia. Okay. Mana lagi? Kau. Axe Big. Aduh. Mudahlah. Okay, habis. Okay.
Tadi yang baru. Aji Dato. Oke. Force ring. So kita boleh pakai kan ni. Okay. So empat tempat. Itu je lah kot yang kita boleh buat setakat ni. Aku tak tahu ada berapa banyak lagi. Ada berapa banyak agak-agak. Yang... okay. So semua ni kita dah pergi. So nampak ada tanda. Dia dah tak ada tanda soal lagi kan. Yang ni je kita punya tujuan sebenarnya. Dan aku nak tengok... ni tak boleh nak pergi lagi lah. Aku nak pergi sini kalau boleh. Tapi itulah, kita tak boleh nak pergi sini. Oh. So yeah, kita akan terus pergi ke Telesin Docks. Let's go. Go. Oi. Oi, apakah? Spy. Aji ga wakaru no desu ka? Aji ga suru no yo. 夢の中だけは、これが夢だと？わかるわよ。だってあんたは、私が食らったんだから。そうですよ。忘れないでくださいね。忘れられるわけないでしょ！後の味を！霧が出てきましたね。じゃの。そういえば、エレノア、一つはっきりさせておきたいんだけど。何ですか？改まって。ライフィセットはあんたのじゃないから。え？言いたいことってそれですか？あなたのでもないでしょう。そうよ。あの子はあの子。誰のものでもないわ。そうですね。精霊は大魔神の道具じゃない。以後気をつけます。わかればいいけど。危ない危ないの。ベルベットやわしとの賭けを覚えておるか。ああ。私が折れたら100ガルドってやつ。それが。忠告しておくぞ。人は苦痛には耐えられるが幸福には逆らえん。賭けに勝ちたかったら。似合わぬ夢など見んことじゃ。あいにく見るのは悪夢ばかり。そう、sampai、yay。霧もすっかり晴れましたね。迷わなくてよかった。当然だ。俺たちを何だと思ってる。違法で無法で腕のいい海賊だと。分かっていればいい。しかし、普段は霧が出る海域じゃないんだけどな。Okay. Kita sampai di Telesin. Okay. What? Telesin.Ni apa benda tengah jalan ni? Oh, freak pun. kita... di bawah ni kejap. Banyak kucing. Nyau-nyau. Ada apa-apa lagi yang aku boleh kutip? kucing. Nyau-nyau. Ni tak ada masuk. Tak ada masuk.Banyaknya kucing. Oh, sonok lah. Okay. Warp ke dalam. Osiro mitai. Koko wa boeki de akudoku mouketa ichizoku no kyoten de ne.
攻められた時に備えてこうなってるんだって。へえ、敵が多かったんだけど、栄えたのは昔の話、今はただの田舎町よ。それでも私たちには憧れの都会だったけど。詳しいのですね。一応地元だから。この先のアバルって村が私の故郷。じゃあクーマがいるのは。多分私の村よ。いいのですか。どうせ知り合いはいないわ。みんな私が食い殺したから。 OK. Oh, banyaknya. Interaction yang kita boleh buat. Ada cat chest. Cat chest kita pun dah makin sikit lah. Cat chest pula cat. Cat spirit kita pun dah makin sikit. Kita kena cari nanti. Top up banyak-banyak nanti. Oh, ada save. Ada save point. Oh, paha tiba-tiba serak aku macam tiba-tiba. Mana yang hari ni punya tarikh 16 bulan. Okay. Nampak kucing. Aku ingatkan ni item. Okay, tomato. Okay. Speak dengan dia ni. Okay, finally ada yang baru. Yang 20 yang ni. Apa yang tak ada? 14 tak ada. Ada something yang kita tertinggal. Tapi tak apa, nanti kita akan cari. Ooh, Iron Boss. Behemoth. Wow. Dan Jeroma. Okay. Sure. Oh, sekejap. Tercap. Kita nak tengok dia punya area kat mana. Dania Cliff. Morgana Woods. Okay. Tranquil Woods bukan dekat yang jauh tu ke? Apa tah nama area tu? Aku pun macam lupa lah pula. Okay. 2 tingkat. Okay. Turun balik. Oh, ada sini. Keluar. Ni tarik nak masuk. Okay. Mana lagi yang kita nak pergi dulu? Kita pergi yang sini dulu. Cakap. Konnichiwa. Tarieshin wa dou desu ka? Taimashi sama ga inakute odoroita deshou. Konna machi hajimete da yo. East Gando ni chūton shiteiru Taimashi sama wa hoka no chiiki de mondai ga okoru to 次々と応援に行かれるんです。もともと駐屯している人数も少ないんですけどね。今もどこかに行ってるの？ええ、今はノースガンドのゴーマ大使にお出かけされてるんですよ。もちろん巡回の大魔師様はおられるから、それだけ十分安心して暮らせますけどね。いっそ王ともイーストガンドに移せばなんて言ったら叱られちゃいますかね。Okay. Apa? Ini ke mana? Sini ada spirit. Alright, tak ada apa yang kita boleh bercakap pun. Yang urgent ke apa tu pun tak ada. So let's go, kita turun. Kita ni cakap dengan ni pula. Tabi no kata desu yo ne. Hoka no machi wa dou desu ka? Yappari gouma byou no eikyou wa ookii desu ka? Doko mo kashiko mo gouma ni osoware tari, gouma byou ga dai hassen shitari de, soria taihen ja zo. Sou desu ka. Kono machi ni iru to gouma byou no koto o つい忘れてしまいそうになります。降臨の日の後、この町ではゴーマ病が出ることもなく、3年前と変わらず暮らせているものですから。そうね、この町は以前とちっとも変わってない。以前に来られたことがあるんですか？ええ、何度かね。そうなんですか。
でも変わったこともありますよ。ウリボアのお肉。ウリボアの肉？美味しくて質のいいウリボアの肉が前よりもずっと手に入りやすくなってるんです。ゴーマの心配が少ないから漁師さんたちもウリボアを取りやすいのかもしれませんね。久しぶりのタリエシン、どうぞ楽しんでいってくださいね。ゴーマ病の出ない街か。イーストガンド内の地脈点にクーマが据えられ汚れを食らっているということか。そう考えれば辻褄は合うわね。OK。次に。インディエタリアパップやムナリ。やっぱ。どれらますいったんビエンシに。はい。タリアパ。トゥルン。Mana lagi? Naik atas ni. Shimatta. Kita ni dua orang yang datang. Tok Sekisho kai sokonai shimatta. Zannen datta wa ne. Demo, Niko mo koko ni mise o daseba ii no ni. Naze wazawaza Abaru kara kayotte kuru no kashira? Mura o hanaretaku nai nda to sa. Yukei fumei ni natta tomodachi no kaeri o matteru toka de. Shoudan iwanai de. Abaru wa horonda hazu yo.演技でもないことを。確かにアバルは3年前ゴーマに襲われたが、滅んでなんかいない。怪我人も多かったけど、アルトリウス様のお力でね、ほとんどの人は命拾いしたのよ。嘘嘘ってな。現に毎週ニコって子がアバルから行商に来てる。うちの亭主も昨日アバルの雑貨屋に薬を納めたのよ。代わりにウリボアの肉を仕入れてきて。嘘だ。みんな、私がこの手でベルベット。 OK? Is she someone velvet knows? どういうことだ。行きたいのはこっちよ。 OK? OK? Kita trigger skit ya ni? ベルベットはアバル村は全滅したみたいに言っていましたが、行商に来ている人がいるようですね。新たな人々が住み着いたということでしょうか。ベルベットは行商に来てるニコって人を知ってるみたいだった。アルトリウスが村を救ったと言っていたな。地脈点だからか。わからん。どうも情報が錯綜しているな。なんだかすごく嫌な予感がするんでふうが。ここで悩んでおっても真相は闇の中じゃん。進むしかあるまいのだな。今さら引き返す選択肢はない。姉さん、進んだ先が闇だったらどうするんでふか。闇の中で仲良くお昼寝じゃろうな。多分永遠にな。どう。はい、きっとくしんよろ。ああ、OK じゃ。ああ、aku just nak tahu dia punya.Aku tak nak dia berlanggar dengan apa-apa yang... Okay, kita simbangkan ni pula. Onee-chan, kono mai no Abaru no omatsuri, sukkoku tanoshikatta ne. So ne, akarukute tanoshii mura da shi, oishii ryou ni mo taberareru shi, mata ikitai wa ne. Boku, Uriboa no meatball daisuki. Ato, Niko no kishu wa zeppin datta ne. Niko tte hito wa ryouri ga jouzu nan da.ビンのキッシュ食べてみたいな。そんな言葉どこで覚えたのかしら。もうすぐタリエシンの魚祭りがあるから、今度はアバルの人たちをおもてなししないとね。僕、漁師のおじさんの手伝いしておいしい魚を捕まえるんだ。何が取れるかしら。ね、シメサバとネギトロと、あとカモネギ。それは全部料理の名前よ。しかもカモは鳥よ。ほんと食いしん坊ね。ニコのキッシュ。はい、じゃあまたバリ。うんと、プギーク。マネだ。何かマネ？見た、イニトルン。
Mana yang tadi kita jumpa macam ada tangga tu? Tengah ni ke? Oh ni lah. Okay. Anchovy. Naik yang ni dulu. Yang ni. Ada apa? Okay. Card game kot. Ini ke mana pula ni? Okay, ada chest. Arcane bottle. Good. Naik. Balik. Ada dua chest lagi tak jumpa. Alright. Turun sini mungkin. Oh, okay. Salahnya aku tak pergi lagi kat tempat yang tu kan. Macam mana ni? Sini. Okay. Dekat dah. Ambil ni kejap. Eh. Ke atas ke benda tu? Fudge. Pening ya tempat ni. Okay, ada herb. tak nak keluar lagi. Aku masih mencari item. So, bila tempat ni dah settle semua, baru aku akan keluar. Okay, aku nak kena cari laluan untuk ke situ. Sekejap eh. Aku kena cari juga lah. Macam mana aku nak... Yang tadi seru tu kat mana pun aku tak sure. Try tengok sini jap. Eh, mana tahu aku boleh nampak dari atas ni. Wah, aku memang tak akan nampak lah dari sini. Dia dekat atas tu. Oh. Okay. Okay. Kita cari... Cari tangga tu. Cari tangga itu. Alright. Ya, memang agak pening sikit kan tempat ni. Sebab dia ada banyak ruang. Macam... Yang... Sometimes macam tak nampak. Yang ni. Sekejap eh. Okay, a chest. Yang ni. Yang ni pun aku tak jumpa. Mana dia punya sekejap eh. Yang mamat ni ke? Oh ni lah. Speak. なんといっても階段じゃや。うん、こんなに階段の多い町は初めてだよ。海も近いですし、環境は良さそうですが、上り下りが大変ではありませんか？子供の頃からここで鍛えられておるんじゃ。あの程度の階段、どうってことないわ。わしだけじゃなくて、この町の者は皆足腰が強いぞ。ゆえにこの町では。腰痛の薬は全く売れんのじゃ。はい、オーライオーライ。あるさとらきちゃんする。あー。あー、これ便利が。てらるべえたんぐ。にゃぶ。だんな、きてな、ない、ばりくあたすと。んと、ちゃり、いふ、あで。あで、ちゃさぎ、かたんぱやん。Kena guna geobot. Mana tadi? Okay. Dah batu. Heh.
que tengo expedition. Dah sedap je. Alright. Nah, turun untuk pergi ke mana terseru? Ini. Ya. やっぱり太陽ってのはいいもんだね。 ここ何日かはすごい霧で目の前も見えなくて歩けないほど真っ白だったけど晴れてよかった。ノームの時にゴーマが出たりしなくてよかったね。あ、知らないのかい？イーストガンドはゴーマの被害が最も少ないところなんだ。降臨の日にこの町も他の村もゴーマに襲われたが、アルトリウス様の活躍でみんな救われたんだよ。それ以来 町にゴーマはほとんど出ていないんだ。それは本当の話ですか？いや、大魔師様、清涼の方ならイーストガンドのことはお聞きになったことがあるのでは。もちろん一歩町の外に出ればゴーマもいますが、どういうわけか町の中には出てこないんですよ。そういうことなのですね。よそから来られた方はみんなそう言うんですがね。 嘘でも冗談でもないんですよ。アルトリウス様の力が今も残っていて、町が守られてるんだなんてみんな言ってます。ともあれ、この町ではいつもよりも気を楽にしてゆっくり過ごしていただければと思います。そうですね。ありがとうございます。ゴーマの出ない町。オッケー。 So semua dah settle kat sini. Aku rasa next kita akan pergi ke tak tunjuk eh. Ada cuma kita akan boleh proceed ke situ nanti dalam episod yang akan datang. So sementara ni bagilah aku pergi ke apa ni nama tu, blacksmith tu, untuk berjual beli. Kita jumpa lagi dalam episod yang datang. Bye semua. Take care. Dan jangan lupa untuk subscribe ke channel aku kalau nak tengok lagi banyak video, okay? Bye semua. Take care. Dadah.